Sementara itu, mengulas mengenai pelaburan DRB Highcom bernilai RM32 bilion bagi membangunkan AHTV di Proton City, penganalisis politik berpandangan langkah itu akan memberi impak positif kepada ekonomi negara. Malah ia bakal mewujudkan peluang pekerjaan serta boleh mengurangkan kadar pengangguran selain meningkatkan tahap pelaburan dalam negara. Sabri, mengenai dengan pelaburan RM32 bilion di Proton City iaitu AHTV itu adalah amat kritikal sekali. Pertama, bukan saja ia melibatkan penawaran peluang pekerjaan sehingga 370,000 banyaknya, tapi yang lebih penting adalah untuk merancakkan ekosistem pelaburan dan juga ekonomi negara kita dalam hal automotif. Jangan lupa, semalam adalah hari pertama di mana Malaysia menyertai Persefahaman Perdagangan Pertama RCEP yang terbesar di dunia. Jadi dengan pelaburan terbaru ini, dengan projek terbaru ini akan merancakkan lagi ekspor dalam bidang teknologi tertinggi iaitu otomotif ke negara-negara yang menyertai RCEP. Ada 14, 15 termasuk Malaysia. Jadi ini yang dikatakan amat penting sekali, inisiatif yang dibuat oleh kerajaan dalam hal automotif. Pengumuman Perdana Menteri di Perhimpunan Agung UMNO bahawa Automobile High Technology Valley yang akan diusahakan di Tanjung Malim dengan memberikan peluang pekerjaan sampai 370,000 merupakan satu yang saya rasakan mahu ditunggu-tunggu oleh ramai berdasarkan kepada kedudukan semasa, dan ini memberikan peluang pekerjaan kepada golongan yang masih tidak ada pekerjaan. Jadi saya percaya walaupun ia di Tanjung Malim, maka ia membuka ruang dan peluang kepada ramai agar dengan perbelanjaan RM32 bilion oleh DRB, sudah pasti ini akan memberikan nilai tambah kepada kedudukan ekonomi, merancakkan pemulihan yang kita mahu lihat dan seterusnya. Ini akan bawa kepada fasa di mana kita mampu untuk menjadikan automobil sebagai salah satu perindustrian berat yang akan mahu dipelopori pada masa akan datang.